Okay, setakat hari ini yang kita tahu, walaupun puluhan ribu berminat untuk berhasrat untuk pulang, tetapi dimaklumkan semalam hanya 3 saja yang merentasi sempadan. Ya. Dan arahan daripada kita adalah mereka tidak boleh pulang lagi selagi tidak mendapat kelulusan yang mengatakan mereka bebas daripada COVID daripada kerajaan Singapura. Kerana ini merupakan perjanjian awal antara kita dengan kerajaan Singapura. Perjanjian awal kita dengan kerajaan Singapura bahawa mereka sebelum pulang mesti membuat saringan. Jadi itu perjanjian awal kita. Dan mereka mesti mengeluarkan surat yang mengesahkan mereka lepas saringan tersebut ataupun negatif dari segi COVID-19 ini. Tetapi ada sedikit perubahan dari segi perjanjian tersebut. Dan kita telah pun meminta kepada Kementerian Luar yang mana mereka telah pun mempunyai working groups, working committee antara Kementerian Luar Malaysia dan Singapura berserta juga dengan wakil daripada Kementerian Sumber Manusia dan sebagainya untuk berunding dari segi syarat-syarat yang baru ini. Jadi insyaAllah saya percaya besok, mesyuarat pagi besok, pasti Kementerian Luar akan memaklumkan kepada kita mengenai syarat-syarat yang telah pun dipersetujui. Setakat hari ini kita masih lagi tidak membenarkan rakyat kita untuk memasuki negara kita sebelum diselesai rundingan antara Kementerian Luar kita dengan Kementerian Luar Singapura.